So kali ini kita akan teruskan eh chapter kita iaitu chapter 6 berkaitan dengan PIC microcontroller instruction set. Okey, sebelum ni kita ada belajar berkaitan dengan pengenalan microcontroller. So, so sekarang kita akan masuk ke topik yang seterusnya eh berkaitan dengan uh, macam mana kita nak access a uh, file-file memory yang terdapat dalam PIC dengan menggunakan beberapa instruction set lah. Okey, topik yang akan kita bincangkan ada 6. Yang pertama berkaitan dengan data type. Kemudian instruction set, data moving, register operation, and then uh, arithmetic operation, logical operation dan juga beberapa test and skip operation lah. Okey, yang pertama kita masuk kepada data type. Okey, dalam kita nak membuat uh, programming eh untuk supaya kita boleh guna microcontroller, kita kena tahulah data yang kita nak gunakan tu jenis apa. Yang sama ada dia adalah berbentuk okay, jangan saya pasal pointer. Okey, sama ada dia adalah berbentuk string. String ni uh, adalah perkataan lah Karakter eh. uh, Apa-apa character lah A, B, C, D, E Nama Benda-benda uh, dan sebagainya lah eh. Berbentuk karakter Yang kedua adalah berbentuk integer eh. Berbentuk nombor Yang keempat berbentuk nombor Tetapi dia float eh. Mungkin ada titik perpuluhan lah kat situ Seterusnya adalah karakter dan juga boolean. Okey, kita tak sentuh detail berkaitan dengan jenis-jenis data type ni lah. Kita akan uh, bincangkan berkaitan dengan integer saja. Okey, uh, integer ni adalah satu whole number eh, number. Tetapi dibagi, kalau dalam programming ni kita akan pecah kepada dua lah. Satu sign number dan juga unsigned number. Okey. Untuk sign atau unsign ni, eh, kita boleh bezakan lah. Uh, kalau dalam satu register tu ada 8 bit. Eh, ada 8 bit. Eh, contoh macam kotak ni ada 8 bit. Eh, bermula daripada kosong sampai ke 8. Uh, eh, sorry, sampai ke 7 Saya padam balik. Daripada kosong sampai tujuh, so ada lapan kotak lah. Eh. Yang yang paling kiri sekali kita sebut dia LSB dan paling kanan adalah MSB. Eh. LSB tu Least Significant Bit, MSB adalah Most Significant Bit. Eh. Yang paling besar sekali lah. Okey, nilai dalam kotak-kotak ni akan berubah bila kita masukkan nilai lah. Eh, bermula daripada kosong, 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 kosong. Kosong, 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 kosong. And then bila kosong, kosong, satu, nilai decimal dia akan satu lah. Dan seterusnya, bila satu, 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 dia akan menjadi dua, lima, enam. Kalau bermula daripada satu lah. Kalau bermula daripada kosong, dia dapat dua, lima, lima. Jadi, ke okay. 255 atau 256 ni kalau kita tulis unsigned eh unsigned number bermaksud kosong hingga 255 eh keseruhan nombor adalah positif kalau kita pakai unsigned tetapi kalau signed number dia berbeza sebab dia bahagi 2 eh kalau kosong hingga 1, 2, 7 kita akan jadi dia positif. Tetapi daripada kosong atau negatif 1 eh, negatif 1 Okey, negatif 1 sampai negatif 1, 2, 3 Uh, 8 adalah negative number. Eh? Unsign ni senang cerita kalau ada satu nombor tu dia pecah dua lah. Kalau 10 bermaksudnya kosong sampai 5 adalah positif. Sat negatif 1 sampai negatif 5 adalah negatif lah. So separuh daripadanya. Jadi unsign ni kalau kita buat programming kita tahulah oh nombor ni boleh jadi negatif boleh jadi positif itu bergantung kepada nilai bit. Eh? Okey, kita pergi pada yang seterusnya. Dalam binary, sign number 1 akan represent negative number. Manakala kosong pula akan represent sebagai positive number. Eh? So, kalau kita tengok binary ni tadi yang saya cakap tadi. Eh, sini untuk 8 bit lah. 8 bit. So kita akan bahagi dua partition. Okay, partition yang positif dan juga partition yang negatif. Jadi, eh, sini nombor last untuk positif. Apabila dia bertukar menjadi satu, eh, bertukar menjadi satu, dia akan mewakili, akan represent negative number. So selagi mana depan dia adalah kosong, eh, dekat MSB dia kosong, most significant bit dia kosong, dia akan merujuk kepada positif. So senang macam itulah. Eh. Kalau 16 bit, kita tengok bit yang ke-15. Daripada kosong sampai 15 tu, bit yang tak akhir eh, dekat MSB tu, kosong ke satu. So kalau dia satu, dia menunjukkan dia adalah negative number. Untuk sign number eh, kalau unsigned dia semua positif. Okey. Jadi uh, tengok nilai dekat sini lah. Okey, contoh untuk 8 bit ni tengok yang dekat sini. Dekat MSB dia. Kalau MSB 1 dia akan jadi negatif. So sama juga untuk 16 bit number. Tengok sini. Kalau sini dekat MSB dia 1 dia akan jadi negatif number. Untuk sign saja eh. Untuk sign number. Kalau unsigned dia semua positif. Okey. Chapter seterusnya iaitu instruction set. Okey, bila kita dah tahu kita nak kita nak masukkan nilai di dalam semua register yang terdapat dalam uh, register yang terlibat dalam pengiraan lah. Eh. Kita kena tahu uh, tiga jenis uh, tempat yang kita akan gunakan lah eh, tiga iaitu 1F, W dan juga L. F ni merujuk pada file register. Eh. So dalam memory slot, eh, dalam memory, ni memory lah anggap memory. Contoh bank, bank, bank kosong lah. Eh. Contoh bank kosong. Ada slot-slot memory dalam ni. Okay, contohnya dekat sini 25H. Uh, ni 25h ni adalah address. So 25h ni adalah nama kepada file register. Okey. Bila kita nak buat calculation eh penambahan, penolakan uh, nak buat arithmetic operation dan sebagainya, kita perlukan satu ruang bekerjalah, satu ruang bekerja. Dan ruangan tersebut bernama working register eh, working register. So, uh, untuk membuat calculation, nilai di dalam 25H ni, kita perlu transfer ke dalam working register. Ah, uh, untuk kita buat pengiraan lah. Bila dah habis nanti, kita boleh simpan balik di dalam uh, slot-slot memori yang kosong ataupun kita rewrite uh, slot yang sedia ada lah. Okey, satu lagi kaedah adalah L, literal. Literal ni maksudnya masukkan satu nilai sama ada ke dalam wakil register ataupun ke dalam file terus. Eh, nilai literal, maksudnya nilai daripada luar. Okey, jadi awak kena tahu apa itu F, W dan L. Eh? So F tu merujuk kepada uh, slot-slot memori yang ada dalam W pula adalah tempat kita buat kira-kira. L pula adalah satu nilai yang kita akan bawa masuk daripada luar. Eh, kita masuk untuk kita buat calculation ke apa-apa. Kita nak tambah nilai baru, kita gunakan literal. Ok, kat sini ada dia punya definition lah. Eh, F, W, or oh, literal dia. Literal kat sini dia tulis K. literal. Okey. Sekarang ni dalam programming, apa-apa programming dia ada opcode dan juga operand. So op opcode ni merujuk kepada jenis instruction lah, eh. Instruction apa yang kita nak pakai. Dan operand pula merujuk kepada operation kepada instruction tersebut. Eh. Jadi, uh, dia berbeza-beza, eh kalau tengok kat sini dia ada byte oriented, bit oriented, literal and control operation. Ada tiga kat sini eh, berbeza. Okey, kita akan pergi pada next. Okey, sebanyak 35 single word instruction yang awak semua kena tahu eh. Uh, kena tahulah eh. Kelapal pun tak apa. Okey. 18 daripada 35 ni adalah byte oriented file register operation. Eh? Maksudnya apa-apa instruction yang berkaitan dengan byte. Byte tu maksudnya satu baris lah. Eh? Kalau ada 8, 8 bit. ni eh. Daripada kosong sampai tujuh ni. Ni adalah byte. Okey, manakala bit oriented file register pula, bit ni merujuk kepada satu. Satu sahaja eh. Ha, contohnya bit kosong. Ha, ni sahaja, dia merujuk kepada bit. Tak kisahlah, bit kosong ke, bit dua ke, bit tiga ke, sampai bit tujuh. Salah satu bit. Untuk byte adalah satu baris. Eh? Lapan. Dan yang terakhir adalah literal and control operation. <coughs> Okey, ada 18, ada 4 dan juga ada 13. So semua awak kena tahulah cara guna dia. Okey, kita akan pergi kepada data moving register operation. Okey, untuk yang pertama ni, eh, data moving. Moving ni maksudnya kita pindahkan suatu nilai Daripada satu tempat ke satu tempat eh. Kita move. Pindahkan. Moving. Okay. Untuk command yang pertama ni eh. Ini adalah command dia. M O V F kosong D W. Command ni lebih kurang sama dengan assembly language dekat. Apa yang you belajar dekat microprocessor. So M O V. Refer kepada move. F ni adalah file. File apa? File kosong D. Movekan file kosong D. Kosong D adalah address. So address eh. Kosong D adalah address. File ni adalah file kosong D lah. So dia move kosong D nilai di dalam address kosong D. Kosong D kat mana? Kosong D kat sini. So, movekan nilai kosong D ke dalam working register. So, working register ni tak kisahlah nilai dia apa di dalam tu. So, bila dia terima arahan movekan nilai kosong D tadi, so working register akan berubah eh. Berubah nilai dia. Okey, jadi nilai kosong D asalnya 8A dan working register tak salah berapa nilai yang ada. So, command tadi movekan nilai kosong D ni, nilai dia adalah 8A. Nilai 8A ni pindahkan ke dalam working register. So, apa yang berlaku, working register daripada FF akan menjadi 8A. 8A ni datang daripada mana? Datang daripada nilai kosong D. Okey, kosong D tu apa? Register dalam uh, Memori lah eh? Dalam memori slot dalam microcontroller Ok Yang tadi ad, Ada dua benda yang berbeza Yang awak kena tahu eh Satu movekan file 0D ke W Sekarang ni Yang nombor dua movekan Working to file Tadi file to working Okey, bila working to file Bermaksud nilaikan nilai working 3.4 ni pindahkan ke dalam kosong E. Kosong E mana? Kosong E kat sini. So kosong E mula-mula FF. Apa yang berlaku? Nilai dalam working tadi akan dipindahkan ke dalam file kosong E. So kosong E daripada FF akan dia rewrite. Eh, dia akan tukar menjadi 3.4 apa nilai dalam working register tu akan dipindahkan lah. Okay, seterusnya. Movekan literal to working. Eh, tadi kita belajar ada F, file register and then working register dan juga literal. So literal ni, <coughs> literal ni adalah satu nilai daripada luar lah. So movekan literal to working. <coughs> So working register anggaplah dia contoh eh. Contoh dia FF. Sekarang ni nilai dalam dia FF. So you masukkan nilai move literal to working 12H. 12H ni adalah nilai. Dia bukan file eh. Kalau file dia F. Ni file. Tetapi sekarang ni kalau literal 12H tu bermaksudnya nilai 12. So 12 ni 1 2 akan dimasukkan ke dalam working register. Eh. So working register akan jadi 1 2. Eh, nilai daripada luar. Okey, seterusnya clear working register. So bila clear clear working register ni bermaksud apa-apa nilai di dalam working register tak isalah. Eh daripada 00 sampai FF bila guna koma ni dia akan jadi kosong kosong. Ok register akan jadi kosong eh. Dia akan clear kan semua. Ok. Berbeza dengan ni. Eh? Clear F kosong D. Tadi clear working. Sekarang clear file. Eh? Ada F. F ni bermaksud file kosong D. Kosong D bila ada F kosong D bukan nilai tetapi dia adalah address. So address kosong D daripada 8A Dia akan jadi kosong-kosong eh? Dia clear Ok seterusnya Decrement file kosong D Kosong D adalah Kosong D ni adalah Address eh So kosong D ni 8A Dia suruh decrement Decrement maksudnya Tolak satu eh Decrement ni maksudnya Tolak dengan 1. So, 8A tolak 1 dia akan jadi 8, 9. Okey, seterusnya. Increment. Increment bermaksud. Increment ni bermaksud tambah 1. Eh, decrement tolak 1. Increment maksud tambah 1. So, dekat mana nak tambah? Increment file 0 D so 0D8A tambah 1 dia akan jadi 8B okey seterusnya swap file 0D apa uh, masuk swap ni swap ni maksudnya ubah kedudukan eh tukar position change position eh contohnya A dekat sini B dekat sini So apa yang berlaku? A pindah ke kiri, eh ke kanan, B pindah ke kiri. So dia akan jadi B A. Terbalik eh. Mula-mula A ke kiri, B kanan. Masuk swap tu dia akan change position. A akan jadi kanan, B jadi kiri. So dekat sini swap kosong D. So kosong D 8A. Selepas swap dia akan jadi A8 eh. Dia terbalik. Okay, nombor 9. Complement. Complement ni adalah pelengkap eh. File kosong C. So kosong C adalah 12. So file yang bermula daripada kosong kosong. Eh kosong kosong. So dia akan buat buat, buat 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 sampai FF. FF ni file yang lengkap lah. Okay. Untuk daripada nilai 1, 2 eh. 1, 2 mungkin dekat tengah-tengah ni. 1, 2. Untuk lengkap menjadi FF ni berapa banyak nilai yang diperlukan. Jadi kita tolak buat matematik punya pengiraan lah. So FF tolakkan nilai 1, 2. So kita akan dapat ED. So ED tadi akan dimasukkan dalam kosong C. Eh? komplement kosong C. So kosong C yang yang baru adalah ED. Eh? ED tu adalah jumlah. So ED tadi kalau campurkan ED ED campur dengan 1, 2. 1, 2 ni kosong C. So dia akan dapat FF. Dia lengkap lah sepatutnya. Ok seterusnya. Nombor 10. RLF. Maksudnya rotate left. Eh, RF ni maksud rotate left file kosong D. So file kosong D ni 8A. Kita akan rotate left. So kalau kita gunakan hexa ni, uh, hexa eh, 8A ni adalah hexa decimal. Susah kita nak nampak. So bila ada jumpa rotate left ni kita boleh convertkan dia ke dalam bentuk binary eh saya convert dia dalam bentuk binary. So 8 adalah 1000. A adalah 1010. 1, 0. Bila kita rotate left eh bermaksud yang kosong ni dia akan beranjak. Beranjak satu ke kiri. Eh dia akan beranjak. Dan seterusnya lah So, bila dia beranjak satu ke kiri, satu yang hijau ni akan terkeluar daripada kumpulan 8 bit ni. Menjadikan carry flag. Eh, carry ni maksudnya le, uh, lebihan lah daripada 8 bit tu. Kalau kalau ada satu tu, dia dah jadi 9, bukan 8 bit. So, satu ni keluar, apa yang berlaku? Carry akan jadi satu, eh, carry flag. Bila carry flag satu maksudnya komputer akan tahulah bahawa ada lebihan nilai daripada 8 bit tu. Eh, satu nilai dah terkeluar daripada 8 bit. So C akan jadi satu tapi nilai akan dapat 1, 4. So rotate left kosong D. So kosong D 8A dia akan jadi 1, 4. Dan dalam masa sama C sama dengan 1. Okey, nombor 11. RRF0D. Rotate right. Eh, dia berlawanan daripada rotate left lah. So, yang hijau ni akan akan bergerak, beranjak satu ke kanan. So, yang pink ni akan beranjak. Oleh kerana yang ni tak ada apa-apa nilai. So, carry flag dia akan jadi kosong lah. Eh, tak ada apa-apa carry yang dibawa. So nilai daripada 8A akan bertukar jadi 45 lah nilai yang setelah dia rotate. Right. So nilai yang terbaru jadi 45. So nilai 45 dimasukkan dalam address 0D. Okey, seterusnya nombor 12 clear. Bit clear file 0D03. Maksudnya bit clear file. Nak clearkan bit dekat file apa? File 03. Eh sorry, file 0D. 0D ni 8A. So kita convertkan dalam binary. Eh, 8A macam ni lah. 1000, 1010. Bit yang ketiga. So ni adalah bit yang ketiga eh. Ni bit 0, bit 1, bit 2, bit 3. So bit ketiga ni dia suruh clearkan bit clear maksudnya apa-apa nilai yang ada kat situ tukar jadi kosong so nilai yang baru jadi 8 2 eh 8 dengan 2 so nilai yang terbaru eh 8a tadi akan jadi 8 2 okey yang nombor 13 pula uh, bit set file 0e so 0e adalah 34 So, 34 ni kita tukar kepada binary. Dapat 0011, 01, 00. So, bit yang ketiga adalah kosong. Kita jadikan dia 1. So, nilai yang terbaru adalah 3C. So, 3C ni masukkan dalam kosong E. Ok, kita sambung pada arithmetic operation. Okay, bagian arithmetic ni adalah lah, penambahan penolakan yang biasa digunakan ya. Okey, yang ke-14 additional file kepada working register. Ya, eh, file mana? So file 0C 0C ialah nilai 12 kita campurkan dengan nilai yang ada pada working register. So bila kita buat bentuk a uh, format penambahan ni eh 1 2 campur dengan 3 4 akan dapat 4 6. So tengok pada programming tu at wf 0 c w. So w ni adalah merujukkan merujuk kepada register terakhir yang akan disimpan. So register terakhir disimpan dalam W. Berbeza pula dengan nombor 15. At WF 0C. Eh, tadi WF 0C ada W. Yang yang 15 ni 0C tapi tak ada W belakang. So bermaksud destination terakhir adalah kosong C. So nilai uh, penambahan 46 ni akan dimasukkan ke dalam register kosong C. Okey, nombor 16. Subtract. Working to file kosong D. Eh, maksudnya tolakkan nilai yang ada dalam working dengan file kosong D, 8A. Eh, so, bila kita buat 8a tolak 34 kita akan dapat 56. So 56 ni akan disimpan ke dalam 0d eh. So 0d yang last. Nombor 17 pula subtract working to file 0dw. So destination terakhir dia adalah w. So nilai 56 ni akan dimasukkan ke dalam working register. Okay, seterusnya add literal to working so satu nilai yang berada di luar daripada uh, register eh nilai literal 98 so nilai literal tu 98 akan dicampurkan dengan nilai di dalam working register eh so 98 campur dengan 8c akan dapat 124 Berbeza dengan tadi ada ada 8 bit sekarang dah melebihi daripada 8 bit decimal eh, eh binary. Jadi berlaku satu lebihan nilai. Nilai ini adalah carry eh. So boleh tengok dekat sini. C sama dengan 1. DC sama dengan 1. Z sama dengan 0. Sebab pengiraan ni tak ada Zero, eh? Ada nilai jadi Z sama dengan kosong lah Kalau pengiraan ni penolakan Contoh 2 tolak 2 kosong ha, So Z akan sama dengan 1 Sebab nilai dia adalah kosong Untuk yang ini Mana datang 24 ni kita boleh tukar pada binary lah eh? uh, 98 So 98 ni Kita tukar jadi binary macam ni 1001 0 000. kita akan tambahkan dengan 8C. So, 8C ni, 1000 1100. So, kita campurkan, 00 dapat 0, 00 dapat 0, 01 dapat 1, 11 dapat 10. tetapi 1 akan, akan bergerak ke sebelah kiri, jadi 1 campur 1, Dapat 1 kosong. So, naik lagi ke 1 sebelah. So, 1 akan turun jadi nilai yang terakhir adalah 2, 4. Yang ni 1 campur 1 jadi 1 kosong. So, 1 akan pergi carry. Sini ada lebihan nilai. Jadi, C flag akan jadi 1. Okey, nombor 19 subtract literal 13 dengan working working 12 so 13 tolak 12 akan dapat 01 eh so dekat sini nilai c tak ada eh c tak ada c tak ada z pun uh, pun tak ada sebab nilai dia tak kosong So, Z sama dengan kosong kat sini eh. C kosong, Z kosong. Ok, seterusnya nombor 20. Exclusive OR. Literal AB akan di exclusive orkan kan dengan nilai working BC. So, ini adalah AB. Ini adalah BC. Jadi, eksklusif O boleh tengok uh, eksklusif O ni boleh tengok dalam jadual. Kosong, kosong akan dapat kosong. Kosong satu akan dapat satu. Satu kosong akan dapat satu. Satu-satu dapat kosong. So, hanya yang Salah satu nilai tu sama ada satu atau kosong eh. Dia tak boleh dua-dua kosong atau dua-dua satu. Jadi Exclusive or untuk nilai AB dan BC. Boleh lihat kat sini. Satu kosong dapat satu eh. Satu kosong dapat satu. Satu kosong, kosong satu dapat satu. Satu satu dapat kosong. Kosong satu dapat satu. Satu satu dapat kosong, kosong, kosong kosong dapat kosong. Satu satu dapat satu. So nilai tak air adalah satu tujuh. <coughs> so nilai satu tujuh ni akan dimawa buat masuk ke dalam working register. Okay, seterusnya nombor empat logical operation. Okey, aritmetik tadi uh, ini adalah uh, Matematik lah eh, pengiraan matematik Tambah tolak Berbeza pula dengan logik Logik tadi yang uh, Satu tadi sesat lah XOR eh. SO ni patutnya dalam uh, Logical Saya termasukkan dalam uh, Aromatic pula Tak apa okay, Logical operation Logical operation eh, Sama ada AND uh, Ataupun OR ataupun NAND, n n d ataupun NO, ataupun XOR. Eh? Jadi, kesemua logical operation ni boleh kita buat dalam programming dalam microcontroller lah. Okay, contohnya untuk 21, N working dengan file C so working dia 34 dia suruh n kan n kan dengan kosong C so 34 dengan 12 so kita boleh rujuk n punya table n punya table kosong kosong akan dapat kosong kosong satu dapat kosong satu kosong dapat kosong satu satu dapat 1 so hanya yang 1 dengan 1 saja yang ada nilailah jadi uh, nilai 1, 2 dengan 3, 4 ok kita n kan dia 0, 0 dapat 0 0, 1 dapat 0 1, 0 dapat 0 0, 0 dapat 0 1, 1 dapat 1 so nilai yang terakhir adalah 1, 0 dan nilai 1, 0 ni kita akan masukkan ke dalam register C eh. Sebab kosong C adalah uh, nombor apa ni, uh, nombor nama register terakhir yang ditulis dalam program. Okey sekarang ni yang nombor 22 ada W di belakang. Oleh kerana W di belakang jadi satu kosong ni akan dimasukkan ke dalam working register dalam W lah. Okey nombor 23 I O. Okey. I O ni adalah OR lah eh. Berlawanan daripada N. So kita tengok dia punya jadual. Jadual dia macam ni lah. Kalau kosong dapat kosong, kosong satu dapat satu, satu kosong dapat satu, satu satu dapat satu. So apa-apa yang ada satu, dia akan dapat nilai satu. Okay, nilai terakhir adalah kosong C. Maksudnya pengiraan nanti akan disimpan dalam register kosong C. So, nilai 3, 4 akan di kan dengan nilai 1, 2. So, kosong-kosong dapat kosong. Kosong-satu dapat satu. Satu-kosong dapat satu. Kosong-kosong dapat kosong. Satu-satu dapat satu. Satu-kosong dapat satu. Okey, nilai terakhir kita akan dapat 3, 6. So, 3, 6 ni akan disimpan ke dalam register kosong C. Okey, untuk nombor 24, program yang sama cuma tambah W belakang bermaksud nilai 3, 6 tadi kita akan simpan dalam working register. Okey, nombor 25, N. N sama macam tadi, eh, sebelum tadi kita ada buat N. Cuma kali ni kita uh, N kan literal. So nilai AA, kita akan N kan dengan BC. So AA dengan BC, bila kita N kan, kita akan dapat A8. So A8 ni akan disimpan ke dalam. Oleh kerana dia, ni uh, atas Uh, ke dalam working so uh, nilai a 8 ni kita akan masukkan dalam working register begitu juga dengan O Okan AB dengan BC so nilai yang kita akan dapat adalah B F so nilai BF ni kita akan masukkan dalam working register okey Nombor 27, exclusive or. Exclusive or ni berbeza daripada yang N dengan O. So yang mana ada satu dengan ada kosong baru dia jadi satu. So dia suruh exclusive or kan kosong C dengan working register. So kosong C 1, 2, working register 3, 6. Bila kita buat S kita akan dapat 2, 4. So nilai 24 ni akan kita simpan dalam kosong C. Hmm, sebab kosong C yang tak akhir. Okay, kalau ada W di akhir, maksudnya nilai 24 tadi kita akan simpan dalam working register. Okay, last topik untuk kali ini iaitu test and skip operation. Okay, untuk test ni, uh, program ni memang tujuan untuk kita cek sama ada register tersebut uh, mengikut condition yang ditetapkan atau tidak. Kalau ditetapkan sama, eh, contohnya awak tetapkan dia kat situ kosong, uh, dia akan jump ke next instruction. Ataupun contoh kat sini, eh, btfsc, bit test file skip if clear. Maksudnya skip if zero. Eh? Okay. Kalau zero, pergi check bit dekat dalam uh, port yang kita set tu. Bit tu check sama ada satu atau kosong. Sekiranya kosong, kita jump. Next instruction. Kita skip. Instruction satu, satu instruction kita skip lah. Okay, contoh kat sini. Untuk uh, yang nombor satu ni, BTFSC port C3. Maksudnya bit test file skip if clear. Bit 3 dekat port C. Eh. Jadi contoh kat sini eh. Ni, ni adalah port C. Ni port C. So bit yang pertama bit kosong. Bit 1, bit 2, bit 3, bit 4, bit 5, bit 6, bit 7. So Uh, statement instruction ni adalah dia nak bit yang ketiga. So kita check lah kosong, satu, dua, tiga. So bit yang ketiga ni. Sekarang kita check sama ada dia uh, clear atau tidak. Kalau clear, eh, kalau clear, maksudnya instruction selepas tu kita tak akan buat, kita akan skip terus lompat. Eh, so yang ni tak pakailah. Jadi kalau dalam pot C bit yang ketiga tadi adalah 1 maksudnya kita jangan uh, jangan skip lah. Eh. Kalau kalau kosong kita skip satu instruction and then kalau 1 kita tak skip. So contoh dekat sini, bila bit 3 ni kosong, bermaksud nilai dalam working register, eh, contoh contoh uh, uh bagi programming ni, eh, bila BTFSC, port C, bit 3, kalau nilai itu adalah kosong, maka kena skip satu instruction. Jadi instruction seterusnya, terus lompat pergi MOVLW5 eh. Yang satu ni, kita tak buat. Jadi apa berlaku dalam <coughs> working register? So working register daripada W kosong akan jadi 5. Mana datang 5 tu? Datangnya daripada Sinilah program ni. Okey, berbeza pula sekiranya uh, bit yang ketiga dalam port C tadi adalah 1. Eh. So, working register akan jadi 1. Mana datang? Adalah dekat sini eh. Eh, maksudnya uh, sekiranya tak tak 0 eh. Dia sama ada 0 ataupun 1. So kalau 0 dia akan skip. Kalau 1 dia akan tak skip. Nah, depends on condition dekat dalam bit port yang kita suruh semak tu. Okey, untuk example tu <coughs> uh, bit test file skip if set. Ah, terbalik pula. Tadi kalau clear kita akan jump. Sekarang ni bila set kita akan jam eh <coughs> so dekat sini port C bit 3 ni kosong atau satu <coughs> kosong atau satu kalau kosong dia akan <coughs> uh, tak skip manakala kalau satu dia akan skip Eh, sebab dia suruh check set ke tidak eh, set ke tidak. bit test file skip if set. Bila set, dia akan jump ke next instruction. Eh, dia lompat lah. Jadi nilai akan berubah, nilai W akan berubah lah. Mengikut kepada condition di dalam uh, bit ketiga dalam port C. Okey, yang terakhir, example yang ketiga. Decrement Eh, dekat sini, sekejap saya padam decrement file skip if 0 ha, tadi bila uh, uh, kalau clear kita jump ataupun kita set, bila set kita jump, yang sekarang ni buat penolakan, tolak dulu tolak, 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 bila result dia dapat 0 uh, baru skip Ha, selagi mana tak zero, dia tak skip. Okay, kita boleh tengok dalam uh, flowchart ni. Eh. So, okay, kita tengok program dulu. So, ni contoh program untuk uh, decrement file skip if zero. Eh. Okay, contoh saya buat program count equal 0x25. So, kalau dekat Kalau dekat memori, memori register tu. Contohlah eh, ni sorry lah saya ingat, eh. Okey ni register-register yang ada dalam memori. Contohlah, ini adalah address 25. Ini 26. Dot, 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 seterusnya lah. So, count ni adalah nama bagi address 25 eh. Kita bagi nama. So address 25 ni nama dia count. C-O-U-N-T. Count. Okay saya ada silap program eh kat sini. Anggap ni count 1 ni count 2 eh. Dia tak boleh sama. Ni count 1. Okay 26 pula. Dekat 26 ni kita Namakan dia sebagai count 2. So, count. C -O -U -N -T, C-O-U-N-T count 2. Okay. Jadi, uh, count ni, hanya count 1 dengan count 2 ni nama pada register lah. Register tu berada mana? Pada address. 25 eh. Dengan 26. Ni address lah yang ini nama okey sekarang belum ada nilai lagi okey program seterusnya movekan satu nilai literal to working register 10 so working register eh ada satu register nama dia working register nilai kita masukkan dia 10 And then movekan nilai daripada working register tadi ke dalam count one. Eh, saya terlupa nak tulis count one. So, satu kosong ni akan kita masukkan dalam count one. Count one ni so jadi sini jadi satu kosong. Okay, kemudian next instruction. Movekan satu lagi nilai literal di dalam working register. Nilai dia adalah kosong. So working register sekarang nilai dia dah menjadi kosong. Kosong-kosong lah. Sebab sini kosong. Okay. Program ok, seterusnya. Again. Add literal to working 3. Addkan 3. So apa yang berlaku. Working register akan menjadi 3 lah. Add kan. Kosong campur. Tiga, so akan dapat tiga, so tiga ni akan hantar ke dalam working, so working yang terkini akan jadi tiga lah, so sini akan jadi tiga kosong tiga. Okay, program seterusnya decrement file skip if zero count f count one eh. count one, Kita tinggal lagi count one f. So count one ni ada 10. Count one ni ada 10. So kita turunkan. Dia suruh decrement kan 1. So jadi 10 tolak 1 sama dengan 9. Lepas tu dia akan tanya kat sini. 0 ke tidak? So belum 0. So kalau bukan belum 0, go to again. So again akan dia akan repeat lagi. Buat go to again. And then. Dia akan lagi. Add kan. L. W sama dengan 3. So working register. Dapat 3. Eh. So decrement kan. Foul. Uh, count 1. F. So. Apa yang berlaku. Count 1 akan berkurang lagi lah. 9 tolak 1 akan jadi 8. So, jadi kosong tidak. Masih belum kosong. So, sebab belum kosong, dia akan go to again. So, dia akan repeat lagi program ni. Dia akan buat, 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 buat. Terus sampai 1. Nilai counter eh, dalam count 1 tadi, dah menjadi 1. Apabila 1 decrement dengan 1. So dia akan dapat kosong. So soalan kat sini decrement file skip if zero. Dah zero tak? Oleh kerana result ni zero, so dia suruh skip. So dia tak akan tak akan buat go to again lah. And then dia akan terus lompat ke instruction yang seterusnya. Movekan literal to working D2. Movekan ke FTK. So FTK kat sini tak wujud. Eh? Belum buat. Sepatutnya kena buat program ni. Program ni ada kesilapan sikit. Sepatutnya move ke buka FTK. Move ke count 2. Eh? Move ke count 2. So count 2 tadi nilai D2 ni akan masuk ke sini lah. Sepatutnya kat sini dapat kosong dua. Dan seterusnya lah. Tak apa. Walaupun ada kesilapan dalam program ni. So saya, saya nak you faham apa maksud decrement file skip is zero tu lah. Selagi mana uh, dalam file count one ni tak mencapai zero. Dia akan looping-looping eh. Go to again ni. Eh, akan berulang-ulang-ulang-ulang-ulang. Buat penolakan satu-satu-satu sampai dapat nilai kosong. So bila dapat nilai kosong dia akan move. LW nilai D2. Okey, kalau kita tengok dalam uh, flowchart di bawah ni, eh, saya clearkan. Okey, start daripada sini lah. Eh, start daripada sini. Addkan literal to working 3. So, nilai yang ni akan dia masukkan kat sini lah. Atas flowchart ni tengah-tengah lah eh. Sebenarnya dia ada atas lagi tapi saya potong aja ambil bahagian start daripada again and then decrement file skip is 0, count count 1 f eh ni count 1 count 2 yang ni count 2 c o u n t okey decrement count 1 f jadi Count, count ni first kali 10 akan tolak 1 sama dengan 9 so 9 dia akan tanya kosong ke tidak? kosong tak? kosong tak? kalau tak kosong dia akan repeat dia akan buat sekali lagi add macam ni lah eh dia akan daripada go to again and then dia akan repeat lagi to again So benda ni akan looping, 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 looping. Eh? Akan buat, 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 buat. buat sampai 1 tolak 1 sama dengan kosong. Oleh kerana kosong, yes, dia akan terus lompat pergi next instruction. Dia akan lompat pergi ke move LW D2. Ah, so, itu tujuan dikiriman lah. Uh, sebagai macam counter lah count. Nilai tu depends on uh, programmer lah, dia dia yang masukkan. Okey. Sampai sini untuk uh, bab 6 eh uh, microcontroller instruction set. Seterusnya untuk mengetahui lebih lanjut akan pergi ke chapter 7. Uh, bahagian programming lah. Eh, jadi awak kena faham untuk memahami programming, awak kena tahulah instruction set ni. Eh. Yang byte oriented ni, bit oriented dan juga literal and control operation ni lah. Ada tiga benda yang awak kena hafal ni. Eh. Dia dia punya 35 single word instruction set ni. Semua kena tahulah. Eh. Kena tahu kegunaan dia. So untuk nak tahu lebih lanjut, you boleh explore lah eh, dalam buku-buku rujukan dan dalam mana-mana notes, eh, dalam Google atau mana tempat-tempat yang dapat menerangkan lebih mendalam lah. Eh, bila you sudah faham, baru uh, dapat buat programming yang baik lah. Eh, tak ada silap, tak ada error. Ataupun hasil dia mengikut apa yang awak nak eh. Kalau tidak nanti jadi lain lah eh. Kita buat programming tak ada error tapi result dia tak betul. Ha, jadi kena faham. First kali basic kena tahu. Bila awak dah tahu basic. Basic tu apa? Inilah 35 single word instruction set ni. Ini penting lah. Kalau awak tahu cara guna. Awak boleh buat programming dengan baik lah. Dan ataupun bila awak baca sesuatu programming awak boleh faham. Apa yang programmer tu buat dalam programming tu. Okay. Uh, jumpa lagi pada masa akan datang. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan bye-bye.